Yang tak sokong saya adalah Daripada parti saya UMNO Pemimpin UMNO Yang tak sokong Tak sokong saya Pembangkang semua sokong saya Tan Sri Mohidin bukan saya Kalau boleh memang Dia nak lantik Presiden UMNO Kalau boleh Itulah dari, dari segi Sepatutnya lah Saya sebenarnya tidak ada Apa-apa masalah Dengan UMNO Dengan Datuk Zuri Zahid Sebagai Presiden pun Saya tidak ada masalah Dengan dia Dan saya respect dia dia sebagai presiden Lucky like or not Dia adalah presiden parti saya Waktu saya ambil alih Kita ada tiga krisis yang besar Krisis kesihatan Krisis ekonomi Krisis politik dan Krisis politik Tapi Yang akan menentukan kejayaan dua ni Kesihatan dan ekonomi adalah Bila. politik Dato' Najib tak pernah jumpa saya Minta supaya dia dibebaskan Bila saya kata saya bercuti Bukan bercuti lah saya berehat ni saya tak usik siapa-siapa pun hmm. Tapi dia orang masih lagi hantam saya Lebih baik orang ingat saya sebagai orang baik Daripada ingat saya sebagai orang jahat Saya ada satu benda saja saya nak sebut tentang perkara ini um, Ini berkenaan dengan headline yang akan lekat selama-lamanya ya, Sebab pernah berlaku kepada saya So dalam kes ini um, Ada berita lah, ada berita yang uh, yang keluar yang petik sumber daripada agensi sumber daripada agensi yang mengatakan bahawa sejumlah 100 juta kalau tak silap saya, 100 juta 100 juta yang uh, cash, cash tunai uh, ditemui di satu safe house, di satu rumah uh, selamat ataupun rumah kebal uh, dan um, bila berita itu keluar maka ialah dah jadi viral 100 hmm. juta dan selepas itu, beberapa hari yang lep, uh, selepas berita itu keluar, kalau tak silap saya, sehari dua berita itu keluar Ada kenyataan rasmi daripada SPRM yang tak sebut pun jumlah right. Yang kata satu siasatan sedang dibuat dan minta supaya tidak ada spekulasi berkenaan dengan uh, apa hmm. Tetapi it's too late Dan saya nak sebut benda hmm. ni sebab it happened to me before Masa saya di kementerian Belia dan sukan, pasti ada yang masih lagi ingat 100 juta juga 100 juta Sekali kes yang dibakar Datuk Seri Ismail Sabri Iaitu mantan Perdana Menteri yang ke-9 Untuk maklumat semua uh, bahawa uh, Kita telah membuka kertas kesihatan ini pada awal tahun lepas lagi iaitu tahun 2024 uh, Yang berhubung dengan isu melibatkan keluarga Malaysia Yang berhubung dengan uh, dana berkaitan dengan kerja-kerja periklanan -kerja Promosi dan publicity dalam menyebabkan adil dan kerajaan Yang dikatakan bernilai sebanyak 700 juta ringgit pihak SPRM menemubuat doktor yang merawat Datuk Seri Ismail Sabri berikutan sijil cuti sakit yang dikeluarkan. Sedara di bawah Criminal Procedure Code, pihak penguatkuasa hanya berhak memanggil atau menemubuat seseorang yang didapati mempunyai maklumat ataupun perkaitan dengan sesuatu kes. Begitu juga di bawah Akta SPRM. Kuasa penyiasatan pegawai SPRM hanya khusus kepada kes-kes rasuah dan salah guna kuasa. Sekiranya doktor ini tidak terlibat dalam sebarang urusan berkaitan dengan siasatan rasuah ataupun lain-lain kes di mana SPRM berkuasa, maka tindakan untuk menemu bual beliau bagi mendapatkan maklumat adalah tidak wajar dan tidak mempunyai asas undang-undang. Sedara, jika SPRM ni merasakan bahawa mungkinlah sijil uh, cuti sakit itu uh, palsu atau sebagainya, dia bukan lagi bawah bidang kuasa SPRM di mana SPRM perlu membuat laporan kepada pihak PDRM agar pihak PDRM boleh menjalankan siasatan selanjutnya. Sedara dan sedari, saya lihat SPRM ni seperti mereka berkuasa melebihi undang-undang. Ini tidak betul dan tidak boleh dibiarkan. Di mana tugas SPRM adalah untuk menyiasat berkenaan dengan rasuah. Bukan siji cuti sakit ataupun maklumat orang sakit. Untuk maklumat semua juga, hubungan doktor dan pesakit dilindungi oleh prinsip kerahsiaan yang diiktiraf secara etika dan undang-undang di mana seorang doktor diwajibkan untuk mengekalkan kerahsiaan maklumat perubatan pesakit kecuali jika terdapat perintah mahkamah atau kebenaran daripada pesakit itu sendiri so SPRM ni janganlah wayang lebih dan apakah pandangan rakyat Malaysia tohim hey, uh, boleh kongsi sikit pandangan mengenai apa yang terjadi sekarang SPRM dah lampas 170 juta ringgit dan juga 7 kg emas daripada kaki tangan Ismail Sabri ni. Apa cerita ni? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat berpuasa. Khusus untuk umat Islam. Saya memang uh, dihubungi oleh wartawan-wartawan dan rakan-rakan. Banyak juga minta pandangan saya mengenai dengan uh, wang 170 juta yang ditemui di rumah safe house uh, sebuah kondominium uh, milik uh, pegawai uh, PM ke-9 uh, yang berhormat Datuk Seri Ismail Sabri saya pun terkejut melalui helio saya tengok duit tu dan uh, cerita duit ditemui di rumah ataupun di safe house ni nampaknya dah mula menjadi trend ataupun terdedah sebelum ini di rumah uh, Datuk Seri Najib sendiri hmm. uh, 114 juta tapi dari dipulang balik... Kemudian... Uh, yang membabitkan pengarah... Jabatan Air Sabak... Uh, berpuluh juta juga... Ini giliran yang dikaitkan dengan... PM ke-9... Datuk Seri Ismail Sabri... Kalau tengok kepada... Uh, tren ni... Kalau disiasat-disiasat lagi... Begabengkah pemimpin dulu... Menteri ke apa tak kisah Saya rasa ada lagi duit-duit karu. Seumpama ni yang disimpan. Di rumah ke, di bawah rumah ke, dalam gua ke, kita tak tahu. Baik. Sebelum saya beri pandangan saya, uh, asasnya saya nak tegaskan di sini dulu. Sesiapa saja yang melakukan rasuah menyalahgunakan kuasa terlibat dalam pengubahan wan haram ataupun apa saja jenayah bila tiba masanya ianya terdedah cepat lambat tetapi ianya akan terdedah satu hari nanti dan inilah janji Allah Subhanahu taala ini yang dikatakan hukum karma saya tidak uh, mau pada awal lagi nak menuduh bahawa kes 170 juta yang ditemui di rumah pegawai Datuk Seri Sabri dengan Joko Mah ini uh, merupakan satu kesalahan mana-mana pihak. Ianya masih lagi disiasat dan betul salah mahkamah yang akan menentukannya. So tidak ada untuk kita buat tuduhan mengatakan dia bersalah. Cuma kita terkejut Kita terkejut Dengan jumlah wajah Begitu banyak hmm. Dan apabila Perkara ni didedah Oleh pihak media Dan macam-macam Spekulasi Maka sebab itulah saya tengok Mungkin Sebab itulah SPRM Membuat sidang media Menunjukkan duit ni sebab sebelumnya ada kata 140, hmm. 120, 100. Katanya tidak betul. Tapi akhirnya ditunjuk bukti memang benar 170 juta. Dengan tujuh doku emas. Jadi semua orang terkejut. Apabila perkara ini terdedah menjadi isu, ada pula pihak-pihak yang memberi pandangan dengan mempersoalkan apakah ini tidak mungkin satu tindakan selektif hmm. satu tindakan terpilih atas kononya atas kepentingan politik kerana Datuk Ismail Sabri kononya sebelum ini pernah mengeluarkan kenyataan ataupun mempersoalkan addendum di Dewan Rakyat Ataupun beliau dikaitkan sebagai calon Perdana Menteri ke-11. Hmm. Jika kerajaan yang ada sekarang ditumbang. Ini kita tak tahu. Tetapi pada pokoknya, saya rasa tidak tepat jika ada mana-mana pihak cuba mengaitkan uh, uh, penemuan wang 170 juta ni di tempat safe house uh, milik pegawai Ismail Sabri dengan mengatakan uh, kenapa bertindak ni uh, apakah ini satu tindakan uh, uh, terpilih selektif manakala banyak lagi isu-isu lain sebelum ini tidak selesai contohnya kes yang membabitkan Datuk Seri Zaid, uh, uh, Zaid Hamidi Ahmad, Ahmad Zaid Hamidi Yang 47 kes Walaupun digugur Atas dasar Ada bukti baru dan Nak disiasat lagi Tapi sampai sekarang ni senyap Tidak ada tindakan Seterusnya hmm. Begitu juga kes Yang kononnya Ada pihak mendawa Bagaimana Fahad Saudadu Bekas setpul PMX Mempunyai wang yang begitu banyak Dapat membeli saham Dalam high tech padu Bagaimana dengan isu uh, kapal tempur, hmm. LCS, sengak seribu bahasa. Dan banyak lagi isu-isu lain yang membabitkan orang-orang politik terutamanya masih tidak kedengaran. Saya sendiri pun pernah buat laporan kepada SPRM mengenai dengan UITM. Sebab UITM uh, secara umumnya kehilangan dekat 1 bilion. Hmm. Uh, tetapi bila saya buat dua laporan SPRM, SPRM uh, memaklumkan uh, tidak ada bukti, tidak cukup uh, bukti untuk bertindak. Manakala, no further action. Manakala jelas perkara ini berbangkit ada bukti-bukti tetapi dia begitu saja. Saya pun tak puas hati. Tetapi kita tidak boleh capu-aduk dengan... Satu isu ke satu isu. Hmm. Maknanya, ini isu 170 juta. Dengan uh, 7 juta Ani 7 keping jokomak kita seolah-olah nak membela isu ini dengan mengaitkan isu-isu lain. Ini saya rasa tak betul. Saya tidak setuju. Uh, sebab kita tidak boleh campur-adukkan hmm. bila satu isu ke satu isu. Kalau ada isu yang kita tak puas hati, sebelum ini, belum disiasat secara terus ataupun segera diambil tindakan. Maka tidak berarti kalau ada isu-isu lain, maka kita patut berdiam diri. Ini tak betul. Apa yang kita kena buat ialah, kalau tak puas hati dengan isu-isu sebelum ini, isu 47 kes Prima Fasih yang membabit Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Oh, ataupun yang lain-lain Terus bersuara lah Terus bertindak Jangan berdiam diri Terus bercakap ha, Sebab Kita tidak boleh menjadikan Yang isu-isu uh, lama ni Sebagai sandaran Untuk melindungi mana-mana pihak Kerana mana-mana pihak yang dituduh itu Kumpulan kita hmm. Geng kita hmm. ha, Ini saya tak setuju Ini pendirian saya Daripada dulu saya konsisten. No hypocrite, no monafik Dan pada saya pula kalau disebut apa ni? Uh, ini isu terpilih. Selective. Investigation. Selective prosecution. prosecution. Baik. Kalau tidak ada selective uh, investigation, tidak ada selective prosecution, maka isu ni senyap gitu aja. Apa kita nak biar? nak beb, lepaskan orang yang melakukan kesalahan dengan membabitkan wang rakyat, wang negara ratusan juta ringgit. It's not right. Mana kita tidak boleh berpendirian, ini geng aku. Maka geng aku tak salah. Itu geng kamu. Kamu salah. Mana boleh macam tu? Salah tetap salah. Rasuah tetap rasuah. Menjadah guna tetap menjadah guna kuasa. We have to be consistent Kalau tidak Betul-betul kita bermain politik Saya tidak Begitu Ini pun saya tidak meruduh mana-mana pihak ya, Kita harap uh, SPRN Menjalankan siasatan dengan telus Berdasarkan undang-undang Rule of law Dan kalau ada kes Bawa ke mahkamah Biar mahkamah tentukan Dan kita tidak boleh membuat apa-apa conclusion menuduh orang tu orang tu salah atau tidak saya ngam mahkamah buat keputusan hmm. tetapi kata kita jangan lagi bela jangan kita bela sebelum lagi siasatan diselesaikan sebelum lagi dakwaan dibuat di mahkamah dah kita dah kelak kamu dah ada yang begitu ada yang begini ni tak betul this not right so saya minta dah semua pihak apa ni bersikap istiqomah nah atas asas selektif Kata selektif tu Allah SWT saja yang tahu bila kita melakukan kesalahan lama laum hukum karma akan datang dah ada di luh makfus cuma penyebab je penyebab tu boleh jadi macam-macam sebab maka sekarang ni di zaman B uh, Dulu zaman uh, Tun M contohnya, zaman orang tu zaman orang ni, waktu tu ada orang yang ambil tindakan dan sebagainya. Itu ini tak timbul soal selektif. Memang itu mungkin menjadi penyebab, tetapi ketentuan Allah sudah ditetapkan. Hmm. Kalau kita melakukan kesalahan, kita uh, menyalahgunakan kuasa, kita rasuah, pasti kita akan menerima hukumannya. Jadi itulah pandangan saya uh, bersambil dengan kes uh, Ismail Sabri ini. Jadi kita biarkan SPRM menjalankan uh, tugas. Kita tunggu. Uh, dan kita nak tengok detail-detailnya, tuduhan-tuduhannya. Itu bak Ismail Sabri. Bak yang lain, kita juga nak tunggu SPRM bila nak ambil tindakan. Apa jadi dengan kes Zahid Hamidi yang 47 ni? Uh, apa kes dengan, dengan, dengan para Sarwadu Apa kes Sabah ni? Sabah. Uh, Sabah. Hmm. Apa ni yang ada di politik Sabah Asyik yang terdedah it. dengan dalam video. Hmm. Apa ni? Dan apa cerita hmm. mengenai dengan terkait dengan kes dulu uh, sekarang dia dah jadi gubernur Sabah. Apa hmm. uh, lepas itu macam-macam uh, lagi lah. Kita nak tahu. Dan FPR kena beri jawapan. Jangan main senyap saja. No further action. Ini yang menyebabkan rakyat tanpa hati. Sebab itu ada perbandingan ha, Kenapa ini bertindak, kenapa ini tidak Ini ada ditimbulnya Selektif, tapi kalau terus betul-betul Bertindak betul-betul, profesional betul-betul Sebagaimana duk cakap selama ini InsyaAllah perkara ini tak berbangkit ha, Jadi apa pun uh, uh, Pada saya lah Asalnya uh, Hakim yang terbaiknya ialah benda datang pilihan raya umum nanti hmm. Buatlah keputusan Terutamanya rakyat Kalau nak ditemukan lagi sampai sini sekarang Pilihlah ha, uh, Pemimpin-pemimpin yang uh, Menyalahguna kuasa Dan sebagainya Sebab uh, kita semua tahu Sesebuah negara bangsa itu selamat Kalau pemimpinnya bersih. Atas curi banyak Bawah curi setengah Lagi bawah curi sikit Mau ambil angkat fail ada harga dia. Mau lulus ada harga dia. Ini kalau kita terus jahanam ini negeri.